وعليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم يا السلام. بكرية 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 كمالي. Oh, abang yang track kahau ada. Okay. Ya, baiklah. Ya, gitu. Eh, acak kahau. Aku tak. Kahau? Gabudi pula. Oh, demol. Eh, lama pijak lah. Acak. Acak pun memang dah belak aku ni, Cak. Doktor acak. Kereka lagu boleh. Saya nak belak. Apa ni buat grup set Hena Bella? Hena Bella. Tengku dah masuk lah. Tengku masuk lah? Haa, satu tu masuk tak ajak dah buah. Sebagai pilot. Oh, ada nama pilot pun. Sekejap ya, aku buat air. Eh, buat tak sekali? Haa, buat sekali. Okay, cancel. Kurang mana? Buatkan air ku. Oh, Allah. Kami pun nak juga. Aku pergi beli air sekejap kat luar. Malah buat air. Rai binai kat tepi. Duh, aku kena panaskan air dulu. Okay, dirap terlatih ya satu. Aku pergi 7E lah. Pergi 7E pergi beli, jangan samun. Oh, dekat dia dengan 7E. Semua ada bawah. Bashir dia bawah, 7E dia lepas bakul. 7E ada, McD ada, KFC dekat pun. Syok lah. Api dia aku. Patutlah api benda. Duk banah aku harap tak boleh masuk lah. Jangan duduk atas air lagi. Aku dah punya laut dah ni. Haa, tu air track masuk. Oh, masalah aku bila nak masuk nanti duduk atas air. Oh, nak, bila nak connect tu eh? Aku terapung-rapung, terawang-awang. Okay, ya aku keluar je eh, nanti aku masuk. Okay. Seram aku tengok ping. Yelah malam ni. Tak masuk sekejap. Tengah masuk ni. Bishat tu. Okay, kalau aku terapung dekat. Ladies and gentlemen, welcome to my stream. I'm changing the scene in a while. In a few minutes, I'm waiting for it to load first. Sting tu. Gapa dia panggil? And tonight we are going to continue last night's Hearts and Hearts and Minds. Dekat ni, dekat muk tu. Repair kan, you boleh repair. Oh, boleh eh. Eh, tapi repair dia macam download balik lah. Tak. Aku try lah. Aku rasa aku punya map tu je masalah ni. Sebab dia jadi aku bernatai. Dia macam aku tak ada muk tu. Jadi tumbuk tu macam tak run lah. Tak pun uninstall balik. Ayok aku tahi. Tak boleh kak? Buat tu dia siap tahi. Alright, I'm changing the scene now. Okay. So tonight it should be a logistic operation to set up the our forward operating base.
somewhere. Oh man, what happened this? No map ah. Okay, I have to get my equipment first. Then only I can show you guys. Alright, so tonight I'm going to be a medic. Ah, I think I got a bug here. I need to do some checking later. I would prefer something better than this. I need a better underbarrel. I'll change our ammo first. Perhaps a little extra. Wait, do we have a medkit? Oh, medkit has been disabled. Oh man. Medibag has been disabled. Come on, there's no. There is no underbarrel. Only small saline is available. Okay. Whatever. Okay, if I'm not mistaken, our FOB should be in Starry Sobor. That's us. Those who are playing. Actually, might as well take this time to check out and other scopes. Oh, okay. This is just a Tajikon. I don't like this. This is better actually. Nah. Yeah. Sini ada, ujung sana pun ada. Ini scope. Di sini ya scope. Skrrak. Thank you.
I need to check my grenade selector. I don't know why it doesn't work. It's still the default one, left control G, but it doesn't work. I wonder why. Doesn't have anything that clash with it. Still doesn't work. I don't know if it doesn't work or is it just doesn't want to display. And I don't like that. Screw that. I'm just not going to throw anything. Yes, what about that? Ashraf. Dengar. Dengar sur. Secure area. Kozlovka. Ui, laju je masa. Lajunya masa berjalan. Lajunya masa berjalan. Memang laju. Kota Merah. Kota Merah dekat mana? Kota Merah tu tak PAK ke tu lah. Ha? Semalam tu buka tu. Tak ada Kota Merah tu. Tak ada. Tak ada. Tu tanya Abang Zuri. Tak ada. Clear dalam ni. Woi, tutup pula. Tu
Tuan, tuan tunggu. Kotak merah kat mana? Oh, dalam ni ke? Okey. Oh, okey ada. Ah, kena clear slot. Ah, medik. Okey, radio channel 50. Kita berjalan jalan cari makan. Aku datangkan bawa lah naik meja sebab time masa sebab saya hilang kan. Kopi tuan. 12 hari. Ah. Mission boh, bawa nak mission. I see man, kena return PAK dulu lah. Lain macam. Sampai dia cek. Paling kelar. Rentap. Sampai mana aku punya topong? Manakah teropongku? Apa teropong? Bino. Bino. Bino tak nampak je. Cara equipment ni uniform ni. Ah, dah lah ni lah. Tengok. Okay. Ambil lah laser tu. Combat support tablet. Dalam. Itu aku as. Root tablet. Ambil dulu. Hanya sama pot. Macam tu. Ya. Baik, Amin nak guna macam mana tak pula? Aku tak tahu. Nak buka Facebook. Oh, senang bang ni boleh PAK pakai benda tu lah. Malam ni kita ada berapa orang ni? Kita ada rentap. Sekejap lagi kereta tak masuk lagi. Oi, mana pergi PAK dalam ni? Tu? Thank you Tengku. Tak ada. Tak ada dalam beg ni. Memang dengan isi tapi aku dah isi tiba-tiba hilang. Damn it. Okay. Jangan lupa bawa apa ni, jangan lupa bawa ke pick up. Kemungkinan sampai ke malam kita main ni. Ah, hilang. Ai. Aduh. Oh, combat support tablet. Ah. Abaikan. Abaikan benda tu. Tali. Tak nak abaikan. Mana benda tu? Tak fully utilize lagi. Tak diistiharkan lagi. Senang lah tengok ni. Mohon masing-masing bawa PAK. Masing-masing bawa PAK? Iya. Sebab PAK tak boleh store dalam medic bag. Tiba-tiba dia hilang bila masuk backpack. Ja, Q. Apa ni?
PAK boleh di mana-mana lah. Ha, PAK boleh di mana-mana. Kalau ada bag tu lah. Pasal berat yep. Sebab 39 kg. Tak nak mampus aku ni. Pelik pelik ajaib. Pelik pelik ajaib. Agak betul-betul. Oh, NVG, NVG. Eh, kita ada berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5. Siapa ambil engineer? Engineer. Oh. Ambil engineer ke? Aku nak seorang ambil engineer sebab kita bawa kenderaan. Kau ambil interpreter. Interpreter, okey. Tak apa, interpreter, okey. Pada apa ni, medic bear. Green, you ambil apa, Green? Saya ambil auto refinement tu. Auto refinement, tak apa. Rentap, kau ambil apa rentap? Refinement. Ambil refinement. Okay, apa ni, one of you discuss lah, seorang ambil engineer. Kita takut ada ID atau apa ni, ID dengan apa ni, dan juga vehicle kita takut rosak. Apa okay, dia ambil engineer eh? Seorang. Kena tukar slot dekat luar, nanti tak boleh. Desmi lah apa ni, abort. Abort and then ambil slot baru. Ambil kat sini tak boleh, kau kena keluar. Keluar ambil slot engineer. Tengku, frekuensi 50 eh? Yes, frekuensi ranger malam ni 50. Okay. Bear radio chat frekuensi 50. Oh, yeah. Ashraf nak jadi interpreter malam ni, Ashraf. Interpreter, tanya TV. Saya masih mengen CV lah. Saya masih mengen CV. Lepas tu kena suicide bomo. Get down. Everybody get all down. Around. Get down. Green dia keluar terus ke dia bot? Sepatutnya dia bot je tak ya. Disconnect. Semua orang tahu kita akan bersama sehingga sampai waktunya datang. MVG ni aduh sikit kepala kan MVG. Untuk agaklah bulan malam terang. Perjalanan ini buruk tablet dia ganti. Tak ada ganti GPS. Tengku. Ya saya. Kalau time malam tengok map, kena pakai lampu ah. Okey, bila kita buka map, kita tekan control Windows, lepas tu kita ada flashlight. Sila onkan flashlight anda. Thank you boss. Don't worry, aku pun last time tak tahu. Oh, aku duduk tengok dekat tempat terang. Kalau ada lampu, aku pergi ke lampu tengok. Kacen gila cari lampu. Kita tunggu keren. Kita ada lah, kita ada 5 orang. 6 orang malam ni. 6 orang. 6 orang siang ni. Siang kat sini. Tu ada lagi kat luar tu. Malah yang tu dia orang tulis sebab lain lah. Malam ni kat sini kita tengok kita kena secure and clear sahaja misi untuk malam ni. Okay. So tak ada setup FOB ya? Tak pasti. Tapi yang pertama sekali adalah secure and clear dulu. Nak masuk direct lah? Semestinya tidak.
Tapi kita akan bawa kenderaan. Kita akan ambil kenderaan. Selamat malam tuan. Eh. Mael aku diri tuan. Yes, Mael. Mael ambil strap apa, Mael? Rifle, auto rifleman. Okay, good. Kita ada dua auto rifleman. Kita ada medic, kita ada interpreter dan kita ada engineer. Be good enough. Acap, mana dapat senjata tu Acap eh? Senjata. Ai. Kau tak ada senjata tu. Scroll balik. Ah, kena scroll balik. Ah, kena scroll balik. Sometimes dia bug sikit tu. Eh, make sure semua ready. Crane masuk. Kita ambil kenderaan yang ada. Punya pin. Tentu point kawan yang... bukan auto rifle lah, kawan rifleman je. Okay. Okay, saya pergi ambil, ambil scope ni rupa. Lepas tu apa ni, night vision pun sila ambil juga. KK bawa berapa lah? KK seorang apa ni, eh berat korang berapa sekarang? Aku 38 something. Aku dah 39. Dah 39, jangan lupa 40. PK seorang satu. Apa ni... Lupa PK reusable ke tak? Tak. Night vision ambil kat mana? Tak ada pun. Aku nak suruh bawa lebih daripada satu tapi tu lah. Takut terlebih berat pula. Okay. Tak apa, sebab ni aku boleh bawa empat je ni. Tak apa. Ah, tak apa. Aku rasa aku sacrifice peluru je kot. Sekejap lah. Okay. Sekarang kita marking apa kita pakai dalam group channel. Kalau tidak support lagi. Lama tu kena nak masuk balik. Apa ni, tengku sekejap eh. Nak tengok entret sekejap ni. Kita mod kita ada buat apa eh? Apa ni, bagi tidak memenikan kepala, pergi kat launcher and then search server. Bila masuk ikut launcher, dia automatic select mod yang diperlukan. Entret tak boleh masuk. Tak boleh masuk. Minta dia ni launch ikut launcher. Untuk launcher search, lepas tu nampak type Malaysia saja dekat internet. Lepas tu akan jumpa masuk, lepas tu make sure dia jangan select mode yang tak digunakan. Select mode yang warna hijau aja, yang bawah semua tu unloaded. Okay, sekejap nanti beritahu. Kering. Kalau apa ni dia punya ni macam lambat nak masuk balik.
banyak-banyak jatuh lagi, injured. Acap, acap nak tanya. Acap nak tanya, kalau night version, kalau pakai scope, mana yang lagi sedap acap lah, scope ya? Scope tu, rasa sedap lah. Nah, kalau pakai night version, pakai scope, tu okey dah. Eh, apa ni scope tapi yang tak nampak lah. Ambil apa ni lah. Kalau pakai time scope, zoom in time scope, memang tak nampak lah. Kau kena pakai red dot punya. Apa nama dia tengku eh? Dan kalau aku sekarang ni pakai SU260/P. Okay, kau tengok jap. Ayuh, sedap lah. Aku pakai SU230 kot? SU230 pun okey tak? Cuma aku tak tahu bila aim nanti dia jadi kabur ke tak. Dia apa night vision ni sebab kabur kan. Ha. Night vision malam ni tak apa ni, night vision kita boleh pakai dekat red dot je, nak zoom in tak boleh. Pakai time scope. Yang aku pakai ni boleh zoom sekali. Okeylah. Tapi tu lah, last time masa dalam mission dan aku pakai yang ni, pasal pakai night vision semua jadi kelabu, tak nampak orang pun. Benda tu aku rasa akan terjadi kat sini juga. Dia tu dia punya update new apa ni, update baru punya Apex. Oh, baik aku ambil lagi benda tu real lagi. Baik aku ambil laser yeah. Kan? Dok, pakai night vision dia terang. Tapi sekarang ni siang kita tak ada test. Tapi ikutkan pengalaman aku memang dah nampak lah. Kali aku boleh pakai red dot. Tapi kalau berbalah malam, aku nak pakai yang zoom in yang ni, time scope ni, tak boleh. Pakai red dot saja. Yes, aku ada dua scope. Kau ni tekan control, tekan right click. Zoom in aku. Where the heck is that laser just now? It's there. Kenderaan nak masuk malam ni. Apa ni? Unit sekali apa ni sekejap. Tak ada kenderaan dah. Lagi tak ada masa lagi tu. Macam rumah kita ada berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 orang. Boleh pecah tu fighting ni. Okay, medic kita berapa orang? Seorang saja. Kalau seorang lagi ada medic, seorang lagi boleh pecah tu fighting. Okay, faham. Kita ambil red team dengan blue team je lah. Okay, dah bersedia. Siapa nak masuk lagi ni? Kering, cepatlah kau masuk. Apa selamat sangat kau nak masuk ni? Beh? Yep. Ambil satu lagi kenderaan nanti. Kenderaan ni tak cukup lah. Land Rover kat ke? Kita ambil Vantage
Ah, okey, kalau macam tu ikut arah apa, ikut cadangan Tuan Azrin. Yang mana yang depan ni? Satu. Okey. Keluar satu. Tengku kepada ahli-ahli squad. You guys have a one mic. Copy. Copy then. My radio check. Lagi yang belum set apa ni channel radio. Kita punya channel radio malam ni 50. My radio check. Baiklah. Copy. Zambab, radio check 50. Baiklah. Fighty lah. Malam ni, malam minggu. Dah. Mana laser tu bang? Laser? Sekejap. Kotak yang ni kot. Oh, kotak ni. Haa, betul lah kotak ni. Okay, sekali lagi. Jangan buang masa. Satu mic. Dan dia berkumpul dekat kenderaan dekat depan sekali ni. Tungku, crane. Yes, crane. Ada bug lah, live left mouse tak boleh nak click. Lain problem. Tak boleh zoom in. Kita bila ambil apa-apa pun, nak left mouse untuk klik untuk apa-apa item, langsung tak boleh lah. Tak boleh ni. Tak apa, kalau saya restart balik, kalau ni on dulu lah. Okay. Kita cuba, saya tunggu lah, lambat ni. Alternate apa, sir? Alternate cap. Okay, saya test dulu. Alternate cap untuk apa? Apa ni, dia punya left click mouse tak berfungsi. Untuk... Okay, apa ni semua ada kat sini? Okay, tanpa melengkapkan masa, malam ni kita akan secure dulu kawasan area 1. Mana kita ada lebih kurang 8 orang. 8 orang, kita akan ambil 2 kenderaan. So, kalau mana-mana tim yang masuk lagi tu, kita minta dia orang buat tim lain lah. Ramai orang, banyak-banyak tim pun penuh pada kat ni. Untuk 8 orang, kita divide into 2 fire team. Okay, Tengku, Bear. Apa ni, Tengku, Bear, Zamros. Tengku, Bear, Zamros dengan Crane. Satu, apa ni, satu squad ambil warna biru. Dekat the rest ambil warna merah. TikTok ni apa hal? TikTok dah betul TikTok. TikTok ni mabuk. Dia tambah lebat. Tembak ya bang. Ha, tunggu objektif. Ha, dia dah keluar baru boleh pergi ambil. Tak nak join cepat TikTok. Cepat ah. Okay, kita ambil warna merah kita. Okay, apa ni blue team akan ambil Pajero yang belakang tu. Manakala red team akan take the point. Ambil yang warna merah. Apa ni kenderaan yang hadapan ni yang ada gunner. Jadi Encik Ashraf, saya nak anda jadi fire team leader untuk malam ni. Itu red team. Apa?
Itulah, aku suruh tu jari je lah. Aku jangan cakap banyak sangat lah. Mengantuk dah. Okey, okey, okey. Besok cuti. Okey, okey. Jadi kita akan bergerak ikutlah warna merah. Dan harap-harap kita akan berhenti dekat RDCP. Kita ke apa ni, tapi sebelum sampai dekat CP1 tu, kalau nampak dalam group chat, kita akan berhenti dekat CP1, clear dekat RDCP1. Lepas tu kita akan parking dekat RDCP1 dan bergerak. Apa ni, akan parking berdekatan dengan petrol and clear area 1 tu lah. Suggestion kan, CP1 kat mana? Tak ada marking dalam group chatting. Aku tak letak dekat public sakit. Tak ada tak? P1 tak apa. CP1 dekat apa tu, dekat south side. Dekat south side of the Kozlovka. Okay, dekat south side of Kozlovka tu ada satu macam pekan apa ni, perkampungan kecil tu. Dekat situ kita akan bantu. Nampak eh? Nampak. Aku rasa kau kena batal dan tak batal dan bubuk balik sebab aku sebelum tu aku belum join group lagi kot. There we go, CP1 nampak? Nampak. Kita akan berhenti kat CP1. Lepas tu kita akan ambil kenderaan, clear CP1, masuk dan kita parking somewhere, should be hopefully somewhere around here. Kita akan parking off dan kita akan masuk ke dalam. Apa keadaan? Kalau kita kena masuk bawa pakai kenderaan, kita bawa masuk kenderaan. Tapi macam-macam lah. Enemy dekat server ni bijak-bijak belaka. Tahu tu tak? Air ada ke? Rasa kita ada bawa engineer malam ni. Engineer kita ada dua, kalau tak salah aku. Sekali M engineer, kan M? Tapi Mari Titan kena tanya Tuan Nazrin nak pakai yang selfie stick ke yang kepek kat lengan? Nazrin? Tuan Zin kat sebelah tu je, cuba tanya. Body Titan nak pakai selfie stick ke? Boleh lah, selfie stick VMM. Tengku. Okay. Saya? Kekuatan musuh macam mana, Tengku? Tak, medic. Okay, sekejap lah, aku tak habis lagi briefing kalau tanya soalan. Bagus, tapi tak apa, bagus. Okay, macam biasa, musuh. Apa ni, sekarang lagi musuh tak engage kita, jangan engage. Go for my green light. Sekali aku kata engage, baru engage. That's the SOP for tonight. Jadi musuh tak tembak kita, jangan tembak. Once musuh shot, then you open fire. 50. Dan malam ni adalah 50. Kita apa melengahkan masa. Tony, kita ada 2 medik. Red team akan masuk ke ke hadapan. Blue team ambil Pajero kat belakang. Jarak silalah ambil dalam 20 meter. Jangan dekat sangat. Speed limit untuk malam ni jangan melebihi 60 km sejam. Sila decide siapa yang bawa kereta. Ya, saya. Baik, mau lebih kan? Malam ni tak apa. Malam ni kita nak orang kata apa? Malam kita nak petrol area saja. Once kita masuk petrol area clear, apa ni, clear area 1 tu dah habis, kita RTB dulu. Okey, sekejap aku habis statistik dulu. Okey. Kena bawa kereta. Make sure semua ambil part seorang satu lah. Okay. Bro, saya masuk warna biru dalam bro, jangan lupa. Kita lagi hilang tak jumpa. Tuan? Zafristik tak jumpa lah. Ada ke kotak belakang tu? Kotak M4 belakang. Belakang sekali. Tapi M, kalau kau nak pun, Mandi Tester dah function dah sekarang. Beritahu je. Mana? Dua-dua pun boleh pakai dah? Mandi Tester yang ada space lah, basically. Yang kau spawn sekali tu, masa bila loadout, itu function. Mana tu boleh pakai dah? Dah boleh pakai dah. Ace dah baiki balik dah. Pastikan awesome. Yang letak dalam inventory, bukan yang letak buah ketiak tu. Tak, masuk warna merah. Tak, support Ashraf. Malam ni ulang meter pasal money detector. Maksud apa? Money detector yang ni pakainya radar punya ke atau yang selfie stick punya? Oh, dulu pun boleh pakai dah. Dah boleh pakai.
sampai sembang buat je sampai sikit sebab radar dia buat kabur saja dekat kau punya ni. Nak tolonglah. Range dia adalah 15 meter. Apa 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 apa. Okey. Ah yang sampai sini mana-mana pun boleh ambil kan. Keplok. Aku prefer kau ambil VMM bar. VMM. Radio dah ambil belum? VMM panjang punya. Boy, sorry, aku si leopard tanya satu. Tengku siapa drive? Leopard, file double time leopard. Kalau nak ikut join kita orang, double time cepat. Cepat, cepat. Cepat. Okay. Lambert kata dia nak tunggu Anthrax. Nggak ada, nganja Lambert. Okay. Kalau, okay, kalau macam tu lah. Spark, naik dengan Tuan Azri malam ni. Hai tuan. Itu untuk dia punya fire team, masing-masing punya fire team tu dia letak 55. Radio check. Okay, Ashraf, sila bergerak. Ashraf, kita menuju ke CP1. Kau ambil bergerak. Hello, this is Lambert. Radio check on frequency 15. Enemy dah spawn dah. Amboi, awak betul dia Siapa ni?
Tadi enemy ada KL tadi. Positif. Red team, apa ni, red team yang ada dalam kenderaan, proceed pergi dekat enemy yang down tu. Apa ni, blue team dalam kenderaan, apa ni, cover red team yang dalam kenderaan tu. Okay. Okay, boy, satu enemy down, satu lagi tak pasti. Diorang semua tu dah pokok sama. Okay, apa ni, just make sure, apa ni, kenderaan sahajanya pergi. The rest yang dah turun kenderaan tu, cover from here. Apa tak ada pokok? Okay. Ashraf, proceed pergi ke mayat enemy. Tembak. Enemy not east kan? Enemy dekat north east. Sudah jadi dah. Darah tak ada dah. Okey, mayat dah hilang dah. Okey, tak apa. Okey. Ah, masuk. Lagi. Oh, mayat lagi. Dapat ke intel. Tengku, red team ada dua mayat dekat sini. Make sure kalau orang turun tu, seorang tu duduk kat kanan. Jangan semua turun. Tak intel. Copy that. Okay, kalau tak ada intel, never mind. Apa ni, proceed semula dekat jalan. Tunggu the rest of the team, red team. Copy that. The rest of the team, masuk balik kenderaan. Kita bergerak. Okay, blue team all in. Okay, gerak blue team. Red team ready, proceed. Proceed. Kami, kau Nazrin dengan Spark, sila proceed also. Kau mandiri masuk. Ambil night vision tadi ya. Siapa depan mayat ni? Gambro. Ha? Tak ambil night vision ni. Ambil. Tak ada kat kepala. Tengah pakai. Tim jangan dekat sangat. Oh, ha, tak nampak. Okey, tu. Ingat tak bawa ni. Tuan Nazrin, masuk dengan Tuan Nazrin eh? Okey dah. Yup. Okey, tak nampak nama dalam group. Confuse sikit. Okey, tak tahu kenapa dia kick aku. Jangan masuk terus ke City 1, make sure apa ni, red team pantau dulu. Stop sini, red team pantau City 1, masuk. Bergerak masuk. Spark dengan Tuan Nazrin, change to warna kuning. And then ambil on the west side, high hill untuk nampakkan view. Makluman terima tuan. Arah northwest eh? North east ke northwest? Northwest, northwest, arah bukit northwest tu. Makluman terima tuan. Tengku be advised, Lambert ada dengan saya dan Tuan Zain. Copy that. Lambert, kau suka-suka hati gitu kau Lambert eh? Sorry.
Tak apa, tak apa. Apa ni Lambert? Masuk yellow team. Tangku red team. Masuk red team. CP 1 clear. Okay, clear the perimeter red team, clear the perimeter blue team and yellow team coming in. Copy lah. Okay, let's go. Tunggu, what team I can join? Yellow. Alright, thank you. Arahan untuk yellow tuan? Apa ni, sila follow belakang apa ni blue team. Okay, stop kat sini sekejap. I see that Twitch has new. Okay, red team. New saya features. Nak anda bergerak pergi ke northeast daripada CP1 ni. Tunggu sekejap. Sila bergerak ke CP2 dan pastikan hutan tu boleh diakses oleh kenderaan tak? Copy, standby. So for the video broadcast, we have premieres for videos that we haven't broadcast before. Silakan. Okay, schedule it, and then we have a reruns. Huh. Team, apa ni disembak? Cover this area. Maybe I can try next time. Sila berhati-hati, saya nak anda bergerak pergi ke CP3. Sila. Dalam kelajuan yang amat perlahan sekali, dah anda masuk ke CP3, let us know, the rest of the team akan bergerak pergi ke CP2. Kita nak naik ni kenderaan ke? Atau nak on foot je? Apa ni, bawa kenderaan, tapi apa ni, sampai ke CP3 sebab kita takut kalau kita tinggal kenderaan takut akan hilang kita punya kenderaan ataupun dicuri. Copy that, red team proceed to CP3. Panggilan kecepatan 1, 2, 3, sila respon. Red team, dicadangkan apa ni supaya you ada beberapa orang, the rest turun, cuba gana dengan driver saja tunggu apa ni dalam kereta dan bergerak perlahan. Tadi macam dengar ada orang panggil siapa? Saya Sandin Tuan bersedia untuk terima arahan. Duduk diam-diam kat base. Tuan Salim ni role apa eh? Kejap. Lagi saya TV. Salib berada di base tuan menunggu arahan. Roll apa tuan roll? Roll tuan Salib apa ya sekarang? Bah sekarang ni roll pilot. Pilot duduk diam-diam kat base dulu bang. Copy that. Confident red team.
Okey, blue team masuk kenderaan. Arahan untuk merebut. Diam-diam dulu kami. Ada bunyi tembakan daripada arahan terima tuan. Okey, apa ni provide apa ni perimeter cover dekat area tu. Yellow team sila bergerak pergi ke CP tu. The blue team. Apa blue ni team follow belakang follow belakang yellow team. Copy. Yellow team sila bergerak pergi ke CP tu. Maklumat terima tuan. Red team. Red team masuk red team. Sang. Adakah pasukan anda sudah di engage? Ya, kami sudah di engage. Okay, please engage sorry. Copy that. Yellow team, sila proceed ke CP3 tapi di arah east side of the CP3 supaya boleh apa ni cover daripada east of the CP3. Makluman terima tuan. Blue team straight to CP3. Okay, turun. Apa ni, blue team turun. Driver di dalam kereta. Copy. Tengku, red team. Masuk red team. Area CP3 ni dah clear. Anda dapat view untuk town yang kita perlu clear kan? Red team, sila berikan arah mana red apa ni enemy tu. Not east. Enemy down. Okay, sekali lagi red team, anda nampak apa-apa view di arah 349 dekat rumah hijau tu. Negatif, tak nampak enemy pun dekat arah tu. Team standby kat sini, blue team. Ada dekat 349 dekat rumah hijau. Dengan petoling ke? Dia ada kat belakang tu, dia berlari. Tengku red team tengah scan area town. Shit, I was about to check out the premieres and reruns on video broadcast. Okay, suddenly I hear shots. Blue team yang bukan driver, sila datang ke position red team. Eh, ada siapa-siapa lepas JL lah, lepas JL. Tak ada. Negatif. Dekat kita ni. Busuk, bearing 3-3 down. Blue team, sila datang ke red team. Copy. Okay, blue team, saya nak anda support yellow team untuk bergerak pergi ke CP3. Apa ni CP4, blue team dalam apa ni
pergerakan berjoging jogging pergi ke CP4 untuk sama-sama bergerak dengan yellow team. Copy. Termasuk vehicle untuk blue team ke? Tak, jangan pakai vehicle. Terus apa ni bergerak apa ni berlari apa ni berjoging ke arah CP4. Copy. Driver turun. Aku dapat APG bearing 340. Yellow team, anda dapat kesan sniper yang sedang tembak tu? Negatif. Apa sahaja tak boleh mati ni? Bearing 47 dekat tengah padang tu ada seekor lagi. Tembak banyak kali tak boleh mati. Dah, dah mati dah. Copy, Red Team scan sniper. Barry 47, enemy dah down. Copy, Red. Scan. Yellow team dah tiba. Okay, blue team tolong clearkan perimeter dekat dekat dengan CP4. Okay, Barry 354, Barry 354 arah north. Ada satu group infantry enemy. Sekiranya Red Team. Masuk Red Team. Arah nak ada satu infantry dekat bergerak masuk ke town. Copy. Kalau GL apa ni, kalau apa ni Red Team boleh engage driver sini, engage. Copy Red. M, ada nampak tak arah nak? Arah nak tak nampak. Blue team, yellow team, anda nampak kesan mana-mana enemy daripada arah anda sekarang? Dari arah north. 052 tu dia tak nak mati dah. Susah. Boleh tembak. Okay, blue team, can you proceed? Can you proceed masuk town blue team? Move, move. Okay, Maes, Zamros, sila proceed dan apa ni masuk ke dalam town dari arah kanan town anda. Copy, sir. Back, copy. We'll go. Hati-hati, ada enemy daripada northwest dah engage dekat CP4. Shots from east. Gerak Zamros, gerak Zamros, gerak Zamros.
down. Ada firing arah east. Okay, blue team, batal arahan anda yang sekarang ni. Sila provide perimeter cover dekat yellow team sekarang. Dekat yellow team sekarang ni berada di northeast gudang. Copy. Copy. Back copy, Wilco. Azrin request medic. Blue team, saya sila selesaikan masalah tuan Azrin. Red team, you have any eyes yang tembak kita sekarang ni? Break. Tengku red team. Masuk Ashraf. Tengku, arah is ada satu infantry mahala ketam. Satu infantry, copy. Sila block perjalanan diorang. Engage pada east side, peni red team. Ashraf. Copy that. Okay, lo tim kat bawah ke? Tuan Razin kat mana Tuan Razin? Dah, dalam caravan, ada caravan pula. Kau kena tanya tuan, tanya tuan dulu. Dah reload balik ke? Lepas reload, kalau reload nanti pastikan website Malaysia yang ada base station. Adakah terima pesanan? Opportunity, distort, hijau, semua tu kan? Kau biar benda tu pop up dulu, baru kau boleh log. Lepas tu kau akan. Okay, red team, sila masuk. Merebuk, repeat. Okay, red team, saya nak anda ada berada di CT4 dan dihalakan covering anda ke arah east sekarang. Dua anggota tersebut sekarang boleh dihantar, sila berhubung terus dengan Tengku untuk LZ, tuan. Okay, blue team, sila cover arah northwest. Blue team cover arah northwest, red team cover arah east. Kita cuba dapatkan plan baru sekarang. Kaki Maya, copy. Ha? Tengku, aku rasa motor dia ada empat lah. Baru ni kena dah habis. Kita tak medik tak? Tukit-tukit pun tak mati. Siapa? Musuh tu masih engage. Musuh yang tembak tukit-tukit tu masih engage kita tak? Dia belum tembak kita tapi dia macam menghala kat kita. Kau dengar kat luar bangunan lah. Tuan Azrin, macam mana nak settle masalah tu Tuan Azrin? Kita teruskan je dulu, teruskan dulu. Okay. Okay, reload sekarang. Oh, nanti aku TP, mana? Cepat. Kejap, lembat. Okay, Lambert, nanti Tuan Azrin dan Kereta Lambert pergi balik ke base. Okay. Bapak dia ramai tu. Kepik AK Tuan Azrin. Now, east by the warehouse ni ada tangga boleh naik. Okay, copy that. Okay, copy that. Apa ni, okay, rentak pergi support si Ashraf dekat ni. Dekat east. Okay, dah ke belum? Dah PK, dah PK. Ah, pula. Sekejap. Kerja kita besar, kita kena defend area ni betul-betul . Sekejap aku boleh cakap. Masyarakat. Okay, aku stitch dulu. Alright. Alamak, Raikun Jam. Dah. Cadangan, boleh cabut dah dari sini. Okay, apa ni, get ready to cabut. Ayat cabut lah, bukan. Okay,
The rest of the team, all squad, sila masuk kenderaan, kita bergerak pergi ke Bukit 260, Bukit 260. Yang jangan keluar bangunan dulu. Yang tu, bagi ambil kenderaan, aku ambil kenderaan masuk bangunan. Siapa yang yellow, tunggu. Yellow, tunggu. Teku, minta... tak boleh ada orang cover kat atas ke? Okay, tak apa. Sebab kita nak cabut. Kalau kita naik atas, kita tak sempat nak cabut. Okay. Teku, jangan duduk bawah. Ada enemy. Kejap. Kejap. Aku punya rifle ni, apa, jam? Rifle jam tekan shift R. Shift R. Kenapa? Shift R. Shift reload. Tak boleh ya? Contact enemy, Aranox. Kalau control R, okey. Masuk. Control R ke apa? Nak cabut arah mana tuan? Kita cabut ke arah CP5. Kita cabut ke arah CP5. Break. Control. Enemy Aranox. Break, this is small boat, ada anggota dekat base, nak ke lokasi. Tengku, do you read me? This is Tengku, standby. Solid copy, Tengku, we are standby. Okay. Yellow team ready tuan, vehicle, dengan vehicle. Blue team, datang ke arah apa ni, ke arah south. Kenderaan berada di arah south, di sebelah kanan gudang. Move. Okay, to all apa ni, to all team, to all apa ni, color team, kita akan bergerak, kita akan cabut pergi ke arah apa ni, southwest. Minta maaf, south, kita akan bergerak pergi ke southeast. Aku nak tembak enemy. Apa ni, sehingga ke CP5, sehingga ke CP5 yang baru. Tak tahu, untuk yang mula, lepas mata aku. Rentap, masuk, rentap. Dekat luar tu, rentap, masuk cepat. Cepat, rentap. Masuk mana-mana kenderaan yang sempat. Red team, lead the way to CP5 now. Okay, go. Gerak, boleh gerak. Gerak. Agar-agar. Apa ni, siapa dalam kenderaan ni beli PAK aku, PAK aku? P. Gerak, Ashraf. Okay, nak jumpa, boleh jumpa, nampak tengku. Kenapa aku tak boleh PAK ya? Tengku, negatif, tak boleh PAK. Okay, tak apa. Surgical kit pun kau boleh buat tak? Sekejap, aku tengok. Aku tengah hilang darah banyak ni. Saya termasukkan ni. Okay, masuk ke selain ke apa ke? Jaya masuk ke selain. 250. Nanti lah. Okay, masuk lah 1000. MO sekarang tinggal 24 round lagi. Okay, kalau macam tu tak apa, kita susun plan yang lain ke apa ni. Red team, kita RTB dulu. Red team, copy that, RTB. Tuan, cadangan tuan. Kita RTB dulu. Kita cuba apa ni, cara lain punya insertion. Hey tuan. Aku bleeding boleh ya? Siapa? Morbot, Morbot, sila masuk Morbot. Stand, teko. Morbot, dekat habis berapa orang sekarang dalam Morbot?
Semua sekali lebih kurang 5 orang. Okay, roger that. Awesome. Kita akan apa ni dicadangkan kita bergabung team untuk clearkan apa ni objektif malam ni. Solid copy, Merbo out. Tuan, kita balik base. Kenapa tuan? Jadi apa ni, kita nak buat plan baru. Haa, copy. Enemy tu kenapa? Aku tembak 20-30 sampai habis mag pun dia tak mati-mati ya. Dan tu kita kena bertanya dengan Tuan Azrin. Tuan Azrin saja boleh jawab dengan soalan tu. Bila satu mag aku tembak kot. Enemy yang tadi yang kita tembak berapa kali tu hidup lagi? Semualah. Dia makan lagi kan? Dia hidup lagi. Kena kepala kot. Tak, aku dapat darah dia sebab. Sang. Lain kali berak tu tengok lah belakang ada orang lagi tak ada. Pakai turbo. Musim. Dia orang ni kuat pakai tangkal ni. Em, tadi kau kena panggil aku ke Em? Tak ada. Apa? Okay, apa ni siapa yang tadi yang tak terus sekali lagi PSP aku. Safety on, safety on. Tak kawan nak test tadi kawan tu jam. Ah, tunggu, pun tak boleh reload lah. Okay, kita apa ni Tuan Azrin, apa ni okay tak apa. Siapa yang ada masalah apa ni tak boleh reload lah, tak boleh apalah, settlekan sekarang sama ada kena reload apa ni keluar masuk balik armor dan sebagainya. Okey dah tunggu kawan tadi kena ni. Penampak aku belum PK kat sini. Tunggu. Jap. Kalau nak PK boleh. Aku boleh tu. Aku kan hish. Rentap masuk hospital dulu. Aku tahu. Tak boleh tak keluar PK. Ni yang tak boleh PAK tadi masa masuk masuk tadi pakai slot tu medik ke? Apa? Medibet tak boleh guna? Tak tahu kenapa. Kita go okey. Lah. Masuk dia mungkin tak boleh PAK kot. Sama PAK tak boleh. Aku medik. Kalau medik boleh kot. Ah, tapi PAK tak okay. Boleh. Okey, minta. Siapa yang nak PAK lagi masuk dalam hospital? Thank you, babe. Masuk hospital boleh lah, confirm boleh. Siapa yang nak kena PAK masuk hospital cepat. Kita buat M, sebab kita tak try dia tak. M, sampai kat base kalau nak test kau punya money tentate tu, kau test lah. Aku tak cari, aku tak lodak. Dia kena ada medic bag kalau kau nak PAK. Kau tak loadout tu kat mana lah? Kotak merah kan? Semua tak ada. Aku bawa satu ni. Kau bawa? Ha, aku bawa. Acak ni jangan acak lupa. Oh, acak dah belak. Boleh dah belak. Belak dah. Ranger kepada Petiwi. Petiwi masuk. Apa ni, Petiwi nak dapat confirm malam ni kita ada unit helang dan merbuk. Kita ada merbuk tuan. Gila. Apa pilot kita ada sekarang? Saya nampak Eric pakai slot pilot dan juga of course Salib lah. Boleh lah, dua-dua jadi pilot. Jadi tapi satu merbuk. Dua merbuk. Terima.
Terima PTV. Ranger kepada Marbok. Ya, Marbok terima. Okay, good. Okay, sebab saya kasi senang sikit. Okay, apa ni, I try to handle this operation. Apa ni, okay. Okay, Ranger squad, clear com eh. Okay, malam ni kita nak clearkan area patrol, area 1 dan area 2. Okay, so tadi kita dalam 6 orang masuk dekat area 1. Kita tak kena ambil ni, medibag. Jom, aku rasa aku tak sure ada ke tak lagi. Aku rasa tak ada. Dapat tak? Sample bag. Medic bag. Tak ada, aku dah cek. Dalam ni tak ada? Tu aku tanya tu Azin ni tadi, tak ada. So aku rasa macam aku dah nampak spare di satu. Aku last pakai tadi, dalam bag dia tiba-tiba hilang. Hehehehe. Oh, medic bag ni. Tak ada. Ha, kalau tak ada masalah. Aduh. Kalau Ranger kepada PTV. PTV di sini masuk Ranger. Apa ni aset untuk merbuk kita dibenarkan pakai dua merbuk tak malam ni? Benaran ni baik, aku tak payah bawa PK. Okey, terima kasih. Ya, yeah, itulah. Titot. Tak apa, sebab kau tak boleh tak bawa medic bag, jadi kau ada space lebih. Kau bawa banyak sikit PAK. So nanti aku buka yang medic bag dekat first aid area. Copy. Okey. Dua fire team akan ambil ground, satu fire team akan naik dengan merbuk. Merbuk akan buat pemantauan dengan fire team yang nombor 3 nya dan keep mentas dengan ground unit. Okey, daripada mana arah datang. Jadi macam ni. ground unit akan masuk balik daripada arah southeast. Daripada kita keluar tadi, kita akan masuk ke southeast dengan bantuan merbuk. Merbuk akan jadi kita punya eyes daripada atas untuk maklumkan enemy datang pada mana. Jadi once kita datang, kita akan try masuk kita akan masuk di mana once dapat tahu kedudukan enemy, ground unit akan masuk daripada CP4 balik. Nampak dekat map CP4, kita akan masuk ke situ dan cuba clearkan town daripada apa ni, town Kozlovka. Oh, that's our plan for tonight. Jadi aku nak kalau boleh the third fire team. Siapa boleh lead the third fire team? Kozlovka. Kim, aku nak kau cari, kau pilih lagi apa ni, 4 orang masuk kau punya squad, masuk kau punya fire team. Buat satu fire team baru sekarang. Kita cuba bekerjasama dalam apa ni, mission ni. Mission nak clear semua ni. Standby ni MVG nak malam. Dah sediakan dah, yes correct. Apa nama semua fire team ni? Okay, apa sekarang ni baru ada Ranger. Okay, so okay. Hakim akan create the second fire team. Yang satu aku dah buat. Dia tekan U, lepas tu kan dia join je lah siapa yang nak masuk tu. Saya malam dah. Okay, cepat, sebab ni bila malam ni kita pakai night vision. So yeah, bertahan guys. Siapa nak masuk? Siapa yang nak masuk fire team Hakim? Apa ni, boleh masuk sekarang? Hakim, kau ada 3 mic Hakim, nak prepare Hakim.
pasal pakai insam lah ni. Ish, innalillah. Okay, Titot masuk merah. Apa ni, Anthrax. Okay, pop, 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 pop. Oh, rentak di sini lah. Peng, peng, peng. Bih tengok ni sekejap, kita bantuan dia apa. Peace. Beh, pumping tengah apa beh? Ha? Pumping, kau kena ada ace extension. Dia nak pakai apa tu? Ace extension. Oh, ada mod dia kan? Haa. Frekuensi sekarang ni semua dengan apa ni, global chain dan global frekuensi 30. Okay, okay, berapa orang kau sekarang? Bro, ada lembut saja. Faiz, apa ni, Faiz masuk Hakim punya team. Ada tiga orang. Ah, tiga orang. Spark, masuk Spark. Apa ni, Spark dengan Tuan Zerin, kalau apa ni, kalau nak apa ni, kalau masuk Hakim ni team boleh tak? Boleh. Okey, apa ni, masuk Hakim punya apa, Tuan Zerin dengan Spark masuk Hakim ni team. Jadi Hakim ni team akan insert melalui Merbo. Kalau boleh apa ni, dan the rest Ranger Squad kita akan masuk to the ground. Tengku. Okey, ya saya. Boleh minta medic bag extra sebab kita ada banyak medic tapi semua tak lepek AK. Betul. Kecuali aku. Okey, dah apa ni, kalau ikutkan yang aku faham, bila ada apa tu, bila ada heli tak nak ada park dekat hostel. Okey. Okay. Itu yang aku faham lah. Abang okay, kita akan pakai rules tu lah. Apa yang Tuan Nazrin apa ni set kan. Melainkan tak ada merbuk bahawa kita boleh pakai PAK tu. Copy that. Okay. Kalau macam tu, settle. Okay, so settle. Apa ni, Hakim, contact with me dekat dalam chain 50, dalam chain 30. Termasuk dengan merbuk. Hakim akan naik dengan merbuk. Blue team ambil satu kenderaan yang bersenjata. Red team ambil satu kenderaan yang bersenjata. Okey, 26. Kita naik merbuk. Abang, kenderaan kita mana? Mael? Ya, tuan. Okey, Mael, take lead for blue team. Ya, blue team. Okey. Team aku dah hantu. Tak rasa aku akan sentiasa dengan kau lah. Apa ni, cari kita punya transport dari mana? Go. Radio check 77. Eh, Salim. Thank you, clear 77. Yang ni pasukan apa ah? Lupa pula. Hakim yang pasukan, Hakim yang pasukan bayang satu. Dia akan turun dekat ni Azim Mabuk
Okey, itu okey, itu adalah cadangan. Sekira apa ni, tapi sebelum korang turun, korang buat pemantauan dulu. Okey, kalau clear akan masuk ke LZ Merbuk di mana apa tu Hakim nanti makan engage daripada arah southwest. Kota MO tu okey sekarang. Tak tahu kenapa. Kalau ada enemy nak drop mana, situ juga ke apa? Okey, kalau kalau ada enemy. Masuk kau dah dapat load dah. Mel, kita ambil kenderaan mana, Mel? Entah lah, tadi ada kat sana tadi. Dekat sana. Ambil dia cover ni lah. Ambil mini lah. Anak banyak ada ujung ha, tu, ada orang. Dah tunjuk. Lama kan? Aduh, punggung betul-betul depan muka ni. Tengku, red team all in. Stand by. Siapa yang baru masuk? Oh? Dah macam tori pun aku tengok lagi. Okay, red team. Apa ni red team? Lead us to CP5. CP5 yang baru, okey? Copy that, proceed. Marbo, Ranger. Blue team gerak. Driver? Apa tak ada driver? Pakai jalan tak ada driver, salah ambil lagi. Sekejap, aku tukar driver. Aku ingat dah ada driver ni. Ha, apa benda pula ni? Dalam kenderaan ni siapa ada ni? Main Bear driving. Bear Zamros. Zamros mana? Aku tak nampak pun. Belakang. Okay, belakang. Belakang. Okay, gerak. Tu siapa tu? Red team, tunggu blue team sekejap. Siapa tu? Siapa ni? Tuan. Entret. Saya tadi apa eh? Tuan Azrin, sila join apa ni team merah, biru, hijau, putih, kuning. Minta berjasa baik Tuan Azrin, Tuan Azrin masuk squad bayang. Ada satu squad bayang baru. Okey. Entrax, cepat masuk Entrax. Ya Allah, hilang barang lah tu. Itulah, lain kali masuk kena tunggu ni dulu apa? Objektif keluar dulu. Duduk belakang sekali ni. Tengku, red team. Red team, tunggu sekejap red team sebab kita ada seorang lagi tengah duk join masuk ni. Nama dia Entrax yang handsome. Copy that, kita proceed ke CP5 tadi ya. Ni hantu seorang di jalan ni. Tapi tu, tapi kalau boleh tunggu dekat simpang, simpang 3 tadi tu. Copy that. Entrez, fighty lai. Aku tak ambil night vision, nanti kadang pening kepala tadi. Ambil night vision dulu. Apa? Aku night vision dulu eh. Ya, Entrez, ya. Hello team. Apa se... Yellow... Oh, Spark. Spark kau masuk apa ni, kau masuk apa ni tim bayang? Bayang. Okey. Hakim, masuk Hakim. Masuk. Apa dia? Hakim, tolong invite Tuan Nazrin dengan Tuan Spark masuk dalam squad anda. Copy.
Okey, merebut Ranger ingin informkan kita akan bergerak dalam masa 2 mic untuk sampai ke CP5. Once kita hampir ke CP5, saya akan maklumkan merebut untuk berlepas untuk buat pemantauan. Rangers, Rangers. Let's go. Aku tak nak tunggu orang lah. Buat menunggu ni mengalahkan aku tunggu awet. Dalam dulu pasal dah awet lah, sekarang dah ada bini lah, tak ada awet lah. Sama lah kan, still kena tunggu kan. Kau komen, bini aku tengah tidur. Okay, gerak. Rating sila gerak. Woi, menakutkan je tiang tu. Tak ada, tak ada. Aku tersalah tekan lama sikit ya. Macam lag ya. Macam memang. Memang eh. Aku punya aku punya frame per second sekarang ni 30 kat ni. Kalau kalau nak sembang dalam kereta ni, tanya pakai radio. Ranger malam ni adalah 50. 5 kali 5 kali 5 kali. Baru satu ya dia. Rupa kita ada lagi 2 enemy dalam ni. Enemy dia garang gila lah. Eh, enemy. Aku perasan mission maker sampai ke high mines, dia orang dah naikkan taraf enemy, enemy sekarang ni. Eh, bagus lah. Untuk kebaikan kita juga. Enjoy shit shooting. Aku tak kisah. Dia punya sharpness tu. Memang deadly. Tapi yang pelik tu tu, dia punya dah mati, dia balik tu best. Kau sembang aku yang pakai radio boleh tak? Tengku, nak warna apa Tengku? Entrax dalam ni masuk warna biru lah Entrax. Okey, biru. Biru mata hitam. Aku dah asyik lupa si Hakimnya team apa ni? Bayang. Bayang satu, Ranger. Bayang satu, Ranger. Set. Adakah anda sudah bersiap sedia, bayang satu? Dah ready dah, semua dah ready. Semua dah in dalam kapal terbang. Eh, dalam bombok. Okey, sila minta apa ni, Marbo, Ranger satu, Ranger. Marbo, Ranger. Ranger, saya Ranger. Merbo, minta apa ni, minta sila proceed untuk pemantauan untuk apa ni area yang ditetapkan. Sorry, copy. CV depan. Tanggo je. Dan, okay, dia dising. Dan jangan landing sehingga Ranger berikan green light.
Solid copy, Mabot 5. Dah sampai ke simpan 3. Simpan 3 mana satu? Kita simpan 3 yang lain, dia masuk yang lain punya. Tak apalah. Itulah, aku rasa macam kita patut masuk CP5. Okay, apa ni Red Team, nampak tak dekat map CP4? CP5, nampak ada CP5? CP5 sebelah kanan kita ni? Ya, yeah, betul. Masuk hutan ke? Masuk hutan. Copy that. Double time, dah double time apa ni Red Team. Okay, proceed. Red Team proceed. Ho ho ho. Ranger. Ranger. Kita orang dah scan bandar Kos Loka ni, ada enemy dalam kawasan. Kekuatan musuh, bilangan kekuatan musuh. Standby. Pada Ranger. Ranger. Kita orang dapat mengesan satu anggota enemy dekat berdekatan dengan bandar tu. Satu saja. Yep, satu saja. Manakala yang dalam dalam rumah-rumah semua tu kita orang tak dapat nak mengesan sangat. Okey, proceed dengan Lazy LZ Merbo dan apa ni? Yes, proceed dengan LZ Merbo Merbo. Solid copy, landing dekat Azimumpuk dalam masa 20 second. Okay, Red Team, masuk Red Team. Sang. Nampak tak bukit 260? Nampak. Saya nak apa ni, okay tak apa. Red Team, proceed to CP4. Copy that, proceed to CP4. Proceed to CP4 dan terus provide perimeter apa ni, perimeter dekat CP4. Ikut jalan. Yes, ikut jalan, double time. Sebab level pun dah nak masuk lah. Copy lah. Blue team follow belakang. Belakang blue team. Kena engage lah. Aik, mana red team? Red team, mana red team? Jauh dengan dia pusing. Kita on the way ke CP4. Dia terus pergi CP4 lah. Dia pun ni tak henti nak tunggu orang. Merbuk pada Ranger. Tu lah dia, belakang tu. Masuk merbuk. Merbuk pada Ranger. Masuk merbuk. Anggota selamat turun dan kita orang kena engage dengan something unknown dia ke. Copy that Merbuk, sekiranya boleh sila teruskan lakukan pemantauan, anda adalah mata kita orang di bawah. Solid copy, Merbuk out. Pembayang satu. Bayang satu, masuk. Sen, kita mau kena ingin daripada arah southwest. Copy that, anda sekiranya anda boleh masuk ke dalam town, proceed bayang satu. Standby. Satu ni nak open fire tau. Open fire apa ni, nampak enemy, sila engage Ranger. Copy. Pembayang satu pula. Bayang satu ingin maklumkan Ranger team akan masuk daripada arah southeast. Copy. Red team dah sampai ke CP4. Oh, okay.
Red team, proceed apa ni, proceed masuk masuk ke arah town daripada daripada arah southwest east in 2 vehicles. Copy that, Ranger. Copy that, Bravo. Ranger coming in with 2 vehicles from southeast. Is that friendly to your slightly to your north 2 guys lying down up on the hill? Is it near to us, Bravo? Yes, it is. It is just, I think, about 50 to 100 meters. They are prone at this time. They're just north of you. You guys just disembark, right? Yes, yeah. Yes, yes. Okay, that's confirm enemy. That's confirm enemy. Red team, ada enemy dekat north side. Be careful, red team. Copy that. Kita proceed ke south west, eh? Bayang, masuk bayang. Bayang proceed ke dalam bandar dari direct north, direct north. Copy that. Range apa ni? 3408. On hill. Enemy daripada north, blue team. Cover red team. Copy. Copy. Copy that, stand by. Vehicle anda boleh ditinggalkan di sini dahulu. Kita gerak on foot ke? On foot dan double time. Copy that. They are on the other side of the gudang. Nak aku bawa vehicle ke depan sikit ke? Tengku, Mai nak stay dekat machine gun ni ke? Okay, apa ni aku nak dua blue team, apa ni aku nak dua blue team, seorang gunner, seorang apa ni, in other word, dua blue team jaga jaga kereta. Okay. Copy, Mai copy. Okay, in other word, so bear dengan Mai. Be advised, enemy arah, ranger, enemy arah northwest daripada arah korang. Teruskan tengku. Stand by. Copy. Bayang, copy that. Mai copy. Okay, apa ni Mael dengan Bear duduk dekat kenderaan. Just listen to my command nanti. Copy that. Zambros and Threat, let's go. Kita proceed ke north. Copy ke north. Okay, apa ni northwest, northwest tu friendly. Holy shit. Mail, mail, mail. Direct north ada prone, ada prone. Nampak, nampak ada ada flash. Tak nampak sangat. Tengku down, tengku down. Siapa siapa yang kat depan tu are you okay? Masih ni masih okay, masih okay. Aku bawa kita ke depan sikit. Bayang, I want you guys to enter the compound apa ni masuk arah town sekarang. Copy. Tengku, what salah satu kita jerakan town ni, town ke KIA ni. Kita tak ada nampak kereta KIA dah tadi. Minta lah tu. Okay, okay. Tengku red team. Masuk red team. Engage terus. Salah satu daripada orang kami telah down. Clear sky, tak ada bulan. Aduh. Blue team, siapa medic blue team? Bear. Okay, salah strategi. Okay, Bear. Apa ni? Bear, Mael disembark join dengan blue team dekat dekat north north east north west korang. Copy. Mak tu depan aku sio, tak nampak sampai betul. Aku tahu, aku nampak-nampak flash dia je. Wow. Dari mana? Dari mana? Dari mana?
bawa Zambros masuk building, bawa Zambros masuk building. So, apa ni blue team bawa Zambros untuk apa ni back to gudang area. Oi, enemy ke belakang tu? Bayang Ranger. Aku cakap. Sen. Aku naik Google. Status anda bayang. Bayang hanya mempunyai 2 orang sekarang sebab Lambert apa losing connection katanya. Copy that. Merbuk Ranger. Guys, enemy is right here, you know. Mael, jangan duduk depan aku. Eh, hidup lagi ya? Damn it lah. Haa, dia hidup lagi tak mau. Okay, tak apa, tak apa. Dia tak tembak, abaikan. Dia tak tembak tu, abaikan. Tertubak semua tu. Red team, apa ni? Tengku. Sam. Red team, korang boleh gerak kat dia pergi ke North West masuk town? Copy that. Standby. Tengah hill wonder. Tengku be advice lah. Salah satu daripada orang red team tak ada NVG. Request NVG satu boleh? Susah nak request untuk map ni tuan. Sebab everything kena balik ke base mula. Mael, Zambros tadi dekat mana? Tak ingat tuan. Apa ni? Rating ada 2 orang saja. Kita perlu aku pakai rating perlu kap tu tim masuk sekali. Copy. Okay. Masuk Marbo. Copy rating. Kita nampak satu enemy APC times 8 times EI on the map. Do you see it? Stand by. Okay, copy that. Merbuk. Okay, tak apa. Apa ni Ranger? Semua bergabung balik Ranger. Everyone become one squad. Masuk bayang. Salah seorang ahli bayang telah mendengar satu bunyi apa enjin daripada arah northwest. Copy that. Dapat tak apa ni info daripada merbuk tadi bayang? Baik. Yeah. Dapat info daripada berbuk tak dari bayang? Tak sempat sebab tadi kita tengah punya enjin tadi. Tak. Okey, tak apa. Berbuk dah mark dekat dalam map tadi. Ya, apa ni dekat southwest anda ada enemy. Dan juga EPC. 8 squad enemy besar apa ni? 8 team 8. Ai, surgical kit pun tak boleh. Copy. Tak boleh. Sekejap aku drop dulu. Zambros. Tengku kepada PUTV. Ashraf. Ashraf. Masuk dalam bangunan lu. Masuk dalam bangunan dia. Biar apa tengku M dan Zambros KIA. Diorang ni ke? Nampak teruknya MBG dia, tak nampak apa. The real. Weak gila MBG. Ranger bayang. Bayang Ranger. Sen. Bagaimanakah tahap penglihatan anda untuk malam ni? Penglihatan kami agak pudar sedikit tapi di English sekarang ni daripada northwest. Dah okey ya? Okey dah KIA pula. Dapat. Apa ni Zambros wakil? Zambros dah mati. Ni siapa ni? Okey tak apa. Okey tak apa sekarang ni Ashraf. Mati ke mana? Tak apa kalau mati tu tak ada selamatkan lah, biarkan.
Tu aku, aku tanya dia kat mana. Oh ya ke. Okey dah apa. Sekarang ni sedang kita gerak pergi ke northwest. Apa ni buat V formation. Ashraf take lead buat V apa ni aero formation ataupun V formation gerak ke northwest sekarang. Copy that. Ranger, this is Merbok coming. Terima kasih Merbok. Ranger, I have eyes on one APC and a few guys on it. Can you give me approval to fire our AGM setting? If it's not damaged, the building free to engage, Merbok. Okay, firing at this time. Ranger, apa ni? Okay, team, make sure you guys don't get too far because kita punya penglihatan ni macam haram. Copy that. Guna cahaya bulan je, kawan perancang baik ni. RPG arah not west. Friendly. Titak, ikut aku. Friendly. Itu friendly dari apa ni? Daripada Merbu. Copy that. Ranger, this is Merbok. We confirm APC destroyed. Good hit, Merbok. Good hit. Ranger, put. Ranger, apa ni? Break. Enemy is. 100 meter. Dia menyelinap. Defendi je tu. Yang ke friendly. Siang tu. Yup, friendly. Yang sebelah sini friendly. Belakang sana tu. Friendly, bodoh. Apa ni Ranger? Bayang. Masuk bayang. Adakah Ranger sedang mengengage apa beberapa dua orang daripada arah northwest? Yes, dalam proses sekarang ni. Ahli kau orang tengah tembak arah northwest ke? Zai. Dekat mana kau sekarang? Dua orang dalam dalam rumah dengan bayang, ting bayang. Okey. Okay, Bayang. Sekarang ni, some of my members is near to you, Bayang. Can you identify them? Yes. Okay, that's is a Ranger team. Ranger, copy. Ranger, proceed masuk dalam town. Copy. Ashraf, tak masuk ke belakang ni? Kita masuk ke belakang lah. Ya. Tengku, boleh verify enemy ada NVG tak? Enemy not east, enemy not east, danger close. Enemy tak. Engage. Dipercayai ada satu anggota Tuan Azri dekat heli minta Ezzy untuk turunkan dia. Sekejap. Tengku, Petiwi. Ashraf, take cover. Petiwi, bukan nak mengadu. Tapi malam ni agak susah untuk kami aim pakai MVG, Tuan.
terima kasih. Itu satu pujian sebenarnya. Okey tuan, Jasmin tak ada solution ya tuan. Jasmin kena proceed juga ya tuan. Okey tuan. Okey, terima kasih tuan. Jom kita gerak depan lagi arah nak west. Apa ni? Merebut Ranger. Enemy ada di atas tu. Masuk Ranger. Sila drop tuan Azrin dekat LZ merebut. Tu blue on blue tu. Tahu aku lantak ah, peduli aku. Aku takut kita yang kena lepas ni. Tak nampak duk. Habis. Aku kena surprise, aku kena surprise. Asal tutup pintu, aku baru tembak. Enemy down, enemy down. Wow. Entret, masuk dalam entret. Entret. Okay. Entret ni. Okay, Azrin up. Perbo pada petiwi. Petiwi di sini. Petiwi okay ke? Okay bang, petiwi pun nama. Ranger, sit lap. Lap pula. Can go down. You got injured. Enemy southwest. Dekat dalam bangunan tadi. Kita gerak ke arah bangunan tadi yang copy, be careful southwest ada enemy tadi. Bayang Ranger. Kita nak siapa ada grenade? Pujian ke tuan? Ranger bayang. Mana? Sudah dah. Baik dah mati dah. Dah mati ah? Okey. Baik, track. Send. Ani medic. Baik, masuk. Stand by. Send. Baik, kat mana location? Belakang rumah ni. Alamak, stand by. Beh, atas bukit tu ada lagi beh. Ada lagi ya. Aku pakai ni, aku tak pakai night vision, aku pakai bulan. Ini lah. Dekat atas bukit ni ada lagi ni, aku dah dengar tadi. Send Faiz, Faiz send. Send dua orang kebis. Solid copy, kita orang RTB untuk ambil dua anggota. Terima. Tinggal blue team je ke yang lain ni? Tak tahu. Tengku punya location tahu tak? Tengku down. Tengku down ada?
Aku tak pasti, mungkin dekat rumah tadi kot. Dekat apa yang kita stay tadi tu. Eh, kau aku kita pergi sama kata aku. Nanti kau nak kena medik ke? Tapi aku kaki je, tapi aku dah ikat dengan terikat. Entret ikut belakang entret. Sekejap, aku bandage tu. Aku dah bandage lah, ada ni. Ah, okey. Dan kalau boleh jalan, cari dulu lah. Jom entret. Yeah. Oh. Nasib baik kita dah ke depan. Dia orang blue and blue and blue tadi. Aku rasa lah sebab tadi kan belah kanan tu red. Lepas tu aku tengok dia tembak arah Saudi kan tepung sendiri. Tengkur kat sini tadi ni. Tengkur dari sini lah. Ni siapa ni? Ni enemy. Ashka dah datang, balik. Sini lah tengku. Cover. Okay, cover. My cover. PAK tengku 50%. Up. Lama tunggu tengku eh. Kurang lah. Berbo pada ranger team ataupun bayar yang satu. Kita mana ke depan ni? Tengku ranger. Ada dua anggota ingin ke lokasi, bagaimana? Ikut, crap. Aku tak nak duduk sini. Okay. Aku pula kena mile down. Injet. Ni bakal cover belakang tu dulu. Back. Yep. Up lagi. Ranger, bayang ranger. Set. Bayang, boleh mark tak lokasi anda? Copy. Aku kat sini. Patutlah aku tak boleh surgical kit. Damn it. Macam mana surgical kit aku boleh hilang? Aku ada PAK lah. Tak apa-apa, aku ada PAK lagi. Tu mati lah. Bayang lock, saya tak nampak bayang lock tu kat mana. Okay, nampak. Terima kasih. Wow. Anda nampak ranger location? Yep. Nampak. Okay. Okay, thank okay. You. 50%. Kuajo memang. Okay, apa ni? Okay. Dengan anda sekarang banyak. Ada tu group dua orang, tiga termasuk ketua sekali. Okay, anda boleh clearkan satu rumah demi satu rumah. Dekat area anda. Copy. Dengan sangat-sangat berhati-hati. Entret lah. Ranger kepada semua ahli ranger. Masuk. Sila berkumpul di ranger location. Sila tengok map dan berkumpul dahulu di ranger location. Yang berada di ranger location, provide 360 cover dekat area ni. Pak El, tu siapa?
siapa namanya? Tak tahu. Tak ada nama pun atas dia. Azrin. Hai. Aku rasa ni macam tak ada, ni ada lambang Malaysia. Tak apa. Provide tak apa ni 360 dulu. Dekat atas bukit sana masih ramai enemy lagi. Okey. Atas bukit tu kita tak dapat nak buat apa lagi ni. Kita clear rentang dulu. Depan ni ada civilian. Tengku, enemy tak ada NVG kan? Ada. Tadi kawan nampak ada. Okey, ada kata tak ada. Jadi kita tak boleh kena pasti. Kemungkinan ada, kemungkinan ada yang ada, ada yang tak ada. Tadi nampak ada satu enemy pegang RPG. RPG ke NVG? NVG ke RPG? Aku tanya Night Vision Google. Vision Google. Oh. Sorry. Mana ada orang? Rakam mana? Tak tahu, tak ada nama. Tak ada nama. Entrek. Oh, Entrek. Entrek. DC. Okay, apa ni? On ni, Reggie. Wow! Holy shit! Reggie, siapa up? And nobody can PAK. I am as good as that. I hope they know what to do.
Bentar, tengah healing bear. Lepas ni tengku. Ibu ke TV pada berbuk masuk. Okey, CPR masuk ibu ke TV. Sebentar lagi kita minta RTB. Ya. Kita ada satu injek payu di sini. Ibu Pertiwi, Ibu Pertiwi kepada Merbuk. Ibu Pertiwi kepada Merbuk. Masuk Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi minta bantuan untuk suppress enemy boleh tak? Masa ni tak boleh sebab saya di FK, saya sekarang memandu helikopter tuan. Sebab tadi dah CPR tapi tak ada apa, tak tahu kenapa, macam mana eh? Okay, dapat. Dah ada medibag tapi tak ada pun CPR. Ibu Pertiwi kepada Merbuk, masuk Merbuk. Masuk TV tak ada. ETA, bila anda punya apa nama operator weapon akan naik ke dalam bahaya? Masa ni Salih kata dia AFK 10 mat tuan. Luman, kita tak ada 10 minit tuan. Tak boleh lah. Saya faham tuan, tapi so, dia tak AFK. Tengku dulu kot.
tuan. Ada orang nak pakaikan tuan. Tu kena carry bawa masuk vehicle, bawa balik base, bawa polisi pun. Tu tengah hilir tentu. Ranger di sebayang. Ranger di sebayang. Be, hidup lagi be. Dia tengah CPR tengku. Lebih tahan lagi ke? Dah kritikal. Oh, aku bukan medic sebenarnya. Rifleman. Tak ada orang kat sini. So, alamak. I think I need to respond as a medic after this. Tak boleh. Copy, sir. Sudah, boleh dicek frekuensi 30. Anyone? This is Merbo at radio 30. 5 Charlie. Okay, Merbo, this is Jam, wakil daripada Ranger. All team Ranger down. This Bayang to Merbo, can you hear me? Yes, Bayang, coming. This is Merbo. Merbo, look at status kau apa sekarang ni? Bayang tinggal 2 orang seekor saja sekarang ni. Merbo sekarang 1.5 clicks south of town. Kau pilihan Merbo. Okay, tunggu. Tunggu dah down. Masuk Mansun. Merbo request pickup at base. 3 packs ready for departure. Okay, sorry, copy. Returning to base sekarang. Copy. Zamros masuk. Merbo, Ranger semua dah down, tinggal ada saya Gam.
dan bear tengah down tapi masih masih bernafas. So macam mana eh? Mansun, buat masa ni kita akan RTB ambil 3 anggota buat masa ni. Ini mesti copy kami sendiri di sini. Okey, sorry copy. Ladies and gentlemen, sorry for that silence. Macam mana nak buat ke? Berhidup lagi, Be. Marbo pada Ranger. Merbo pada bayang satu. Alright. Pertiwi ni merbo. Jis, bayang. Ada. Ibu Pertiwi, Ibu Pertiwi, ini Lambos, wakil Rangers. Ada ini Pertiwi dengan kumpulan bayar sekarang dan Pertiwi tengah down. Solid copy. Request LZ untuk drop 3 anggota. Tu tanya kepada Ranger sekarang ni bayar tengah pin down sekarang ni. Marpo, the is Ranger. Masuk. Masuk Ranger. Marpo, sila letak Ranger dekat bayar. Copy. Copy. Oh shit. That grenade. I don't think Zam is actually still living. Ranger team. Copy Ranger, lokasi kami adalah dekat north sikit daripada Bayan Lock. Dalam satu lokasi sekarang ni. Copy dah. Peti, Ibu Pertiwi, untuk maklum, Ranger masih dalam rumah. Merbuk Manson. Mansun, send Mansun.
Standby Mambo. Mambo Ranger. Ranger here. Merbo, ini Ranger, masuk. Ya, yeah, masuk Ranger, masuk Ranger. Merbo, be advised, standby berdekatan dengan kawasan kami. Kami akan melakukan request medevac dalam masa bila akan dipanggil semula. Solid copy, sekarang kita berada di Southwest, korang. Solid copy. Ranger ini Mansud. Ranger Mansud. Send bayang. Mabo, saya perlukan status berapa banyak Black Hawk yang ada siapa-siapa frekuensi 50. Sekarang ada Mansur. Satu Black Hawk yang ada up saja di udara. Copy that. Bayang permintaan cast dekat CB4, BA4, kita ada friendly dekat CB4. Kita tak boleh contact dengan Ranger sekarang ni. Solid copy, Mambo akan hantar message kepada Rangers. Standby. Ranger team, this is Mambo, terima. Ranger team, are you copy? Ini Ranger Mansur masuk. Ini Ranger Mansur masuk. I'm sorry guys, I have to go. I have to go now. So, thanks for watching. This is Barely Matt, I'm signing out.